أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan limpah kurnianya kita dipertemukan lagi pada malam ini untuk meneruskan pembacaan kitab Aqidah Wasithiyah, di mana kita telah pun sampai di muka surat 592. Muka surat 592. Baiklah. Kalau kita lihat dalam kotak ya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rabbas samawati sab'i wal ard wa rabbal arshil azim, Rabbana wa rabba kulli syai' faliqal habbi wan nawa, منزل التوراة والإنجيل والقرآن، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة، أنت آخذ بناصيتها، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقضي عني daina wa aghnini minal faqr, rawahul Muslim. Jadi itu sebuah hadis sahih yang diriwayat oleh Muslim, yang kira-kira artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, Rabb langit yang 7 dan bumi, Rabb arasy yang agung, Rabb kami dan Rabb segala sesuatu, yang membelah butir, yakni benih tanaman dan biji pepohonan, yang menurunkan kitab Taurat, Injil dan Al-Quran. Aku berlindung kepadamu dari keburukan diriku. Aku berlindung kepadamu dari kejahatan segala sesuatu di mana Engkau memegang ubun-ubunnya. Ya Allah, Engkaulah yang pertama dan sebelummu tidak ada sesuatu. Engkaulah yang akhir, setelahmu tidak ada sesuatu. Engkaulah yang zahir, di atasmu tidak ada sesuatu. Engkaulah yang batin, di bawahmu tidak ada sesuatu. Lunasilah hutangku dan berilah aku kekayaan sehingga terbebas dari kemiskinan. Hadis riwayat oleh Muslim. Kaca hadis tu. Masya Allah. Hadis ini juga tentang penetapan sifat al-ulu dan sifat-sifat lainnya. Oleh kerana pelajaran kita tu tauhid, maka hadis tadi ambil di segi al-ulu. Artinya Allah mempunyai ketinggian dan berada di ketinggian. Ya maksudnya. Okay, berada di ketinggian. Al-ulu artinya sifat ketinggian atau tinggi. Allah sekan mungkin bersifat dengan bawah. Dia bersifat dengan tinggi. Allah maha tinggi. Kalau disebut dalam Asma'ul Husna, ya, nama Allah ialah Al-Aliyu, maha tinggi. Jadi sifatnya Al-Ulu. Ya, Al-Ulu. U-L-U-W. Ulu.
Allah bersifat dengan sifat ketinggian. Baik, karena sifat bawah ya bukan sifat Allah. Sifat rendah atau bawah, hina, ya bukan sifat Allah. Sifat Allah sentiasa berada dalam ketinggian, kehebatan, si ada tandingan. Ia adalah hadis yang agung, hadis itu. Sallallahu alaihi wasallam Nabi pun bersabda nya bertawassul. Apa itu tawassul? Nya menggunakan sifat ulu Allah Subhanahu wa taala ya untuk bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala, kerububiahan Allah Subhanahu wa taala. Ada dua benda dipintanya. Pertama, untuk supaya Allah melunasi hutang-hutangnya, dan kedua, supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kekayaan dan terbebas daripada kemiskinan. Jadi itu contohlah. Kalau kita nak berdoa dengan Allah Ta'ala minta sesuatu, kita bertawassul dengan sifat Allah. Apa sifat Allah yang ditawassul oleh Nabi itu? Iaitu al-ulu, ketinggian. Okay? Boleh kita. Daripada kita bertawassul dengan benda-benda yang boleh membawa kepada syirik, maka lebih baguslah kita bertawassul dengan menggunakan sifat Allah Subhanahu wa taala seperti mana contoh yang disabda oleh Nabi dalam hadis ini. Apa sifat al-ulu ya yang Nabi guna? Allahumma, yang pakai ya. Rabbus samawati sab'i wal ardh. Ya Allah, Rabb langit yang 7 dan bumi, Rabb arasy yang agung. Ya, sifat Allah. Al-ulu, maha tinggi. Rabbana wa rabba kulli syai'. Rabb kami dan Rabb segala sesuatu. Allah ya adalah Tuhan kita dan Tuhan semua makhluk di permukaan bumi ini, atau di langit, atau di lautan, atau di bumi, atau di mana saja. Allah adalah Rabbul Alamin. Kita baca selalu dalam Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan, pemilik, pentadbir, pencipta alam semesta keseluruhannya. Semua isi dalam alam semesta itu, sama ada ya manusia, sama ada benda hidup, benda mati, benda keras, benda dalam bumi, benda dalam langit, benda dalam laut, semua ya adalah penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ini termasuk menyinggung yang umum setelah yang khusus. Menyinggung bahasa Indonesia itu artinya menyentuh, menyebut sabdanya wa rabba kulli syai', Tuhan segala sesuatu. Allah ya adalah Tuhan semua benda, semua kehidupan, semua yang ada di langit, yang ada di bumi, yang ada di antara keduanya, yang ada di arasy, semuanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bertuhankan Allah Subhanahu wa taala. Tiada Tuhan lain. Okey, tiada Tuhan lain. Semua ya tunduk dengan kemahuan Allah Subhanahu wa taala. Ini ada kita dapat melawan. Mau Allah kata mati, mati. Siapa kita si mau mati dulu dapat? Siapa? Mau Allah kata kau ditimpa bencana, kita siapa menghindar, siapa menghindari. Kalau Allah kata kita akan dapat kekayaan, ramine pun orang cegah kita daripada dapat kekayaan, sikan berjaya. Pasti dapat, kita akan jadi kaya.
Kalau Allah kata hutang kau akan dilunaskan, tiada siapa dapat mencegahnya daripada dilunaskan kalau Allah sudah berkehendak. Itu maha hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ianya disebut Rabb. Rabb artinya yang empunya, yang mencipta, yang mentadbir, yang memerintah. Ya Rabb artinya dalam bahasa Arab. Jadi rububiyah ya daripada Rabb ya lah. Kan tauhid yang kita belajar ada 3 jenis, iaitu tauhid rububiyah, uluhiyah, asma' was sifat. Rububiyah artinya kita mengaku bahawa Allah lah pencipta alam semesta. Allah lah pentadbir alam semesta. Allah lah yang empunya alam semesta ini. Allah lah yang memerintah alam semesta ini. Tiada yang lain. Iaitu Rabb atau rububiyah. Ini adalah mengumumkan sabda Nabi SAW, wa rabba kulla syai', Tuhan segala sesuatu. Ini adalah mengumumkan setelah mengkhususkan agar tidak muncul salah pengertian bahawa hukumnya hanya khusus bagi apa yang dikhususkan. Bacalah firman Allah Subhanahu Wa Taala, innama umirtu an a'budu rabb hazihil baldah alladhi harramaha wa lahu kullu syai'. Aku hanya diperintahkan untuk menyembah Rabb negeri ini, yakni Makkah. Okay. Tuhan yang ngempun Makkah, siapa? Allah. Allah ya Rabbu Makkah. Tuhan yang mencipta Makkah menjadi tanah suci dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, yang telah menjadikannya tanah haram, tanah suci lah, untuk diganggu. Haram orang mengganggu Makkah. Siapa yang membuat ia semua? Allah. Dan Allah yang menjaga Mekah. Nya yang mengharamkan Mekah ya daripada diganggu. Sampai jemaah haji kalau pergi sini, atau jemaah umrah, saya boleh ngambil dak batunya, dak apanya, dak rumputnya, bawa pulang saya boleh. Okay. Kalau ngembak pulang, kita perlu bayar dam. Bayar dam. Kita tebang pokok di Arafah, di Mina, di Muzdalifah, di Masjidil Haram pun. Si boleh. Si boleh dia kacau. Kalau dibeli boleh. Jadi kita beli kofiah sini, beli jubah. Ayah barang jualan boleh. Ataupun adapun barang-barang yang bukan dijual, kita si boleh cabutnya. Kita si boleh ngambilnya. Burung tangkap tempat tak pulang. Si boleh. Karena ya, dia anggap mengganggu Makkah. Okay. Sebab ya Makkah yang digelar tanah haram. Jadi haram kita mengganggu apa yang milik Makkah. Okay. Si boleh mbak balik. Batunya misalnya, tak langgar batu, kacak-kacak, mbak pulang. Atau batu kita tak melontar, mbak tak pulang. Si boleh. Okay. Pokok-pokok dikerat kita. Si ada pokok di Malaysia, kacak misalnya. Kerat tak lembik, mbak pulang. Si boleh. Mekah si boleh diganggu sampai ke tahap itu. Baik, agar tidak muncul salah pengertian tadi, yang telah menjadikannya tanah haram untuk diganggu, dan kepunyaannya lah segala sesuatu. Semua yang ada milik Allah Subhanahu Wa Taala. Tanah haram Mekah seboleh diganggu, seboleh diambil barang-barangnya dan sebagainya. Kecuali barang jualan. Kalau barang jualan, boleh kita beli miliknya. Mencuri apalagi lah. Boleh. Di sini dia berfirman, walahu kullu syai', dan baginya segala sesuatu. Sehingga tidak dikira bahawa dia hanyalah Rabb bagi negeri ini saja. Allah bukan Tuhan bagi negeri Mekah saja. Malah Tuhan bagi semua negeri, semua alam semesta,
langit, bumi, dan yang antara kedua langit dan bumi, lautan, apa aja ya, semuanya milik Allah. Tiada satu pun milik kita. Apa milik kita? Kita pun dimiliki oleh Allah. Kita tu. Sebab ya, apabila tangan kita maulah dosa, Allah akan balas. Karena tangan dia bukan milik kita. Tangan milik Allah. Mulut kita kelakar. Kita kata milik kita. Kata aku lah nak kelakar mulut aku. Bukan, mulut dia bukan milik kamu. Mulut kau yang milik Allah. Sebab ya, setiap kau salah kelakar, atau sengaja kelakar benda-benda yang si betul, kau dianggap berdosa. Kenapa? Karena kau menggunakan mulut milik Allah ya, pakai kau nganuk orang, maka berdosa. Kalau benda tu milik kita 100% tanpa ada campur tangan Allah, tentulah si berdosa. Sekati akulah nak kelakar apa-apa mulut aku. Aku pun maulah mulut aku, tak kita nak. Sebenarnya mulut kita ya bukan dicipta oleh kita, tetapi dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dan milik Allah. Falikal habbi wan nawa, yang membelah butir benih. Apabila tak ngengkah biji benih di tanah, yang membuatnya terbelah sampai ngeluar pucuk ke siapa? Habbi wan nawa. Kan? Okay? Habbi ya, benih. Wan nawa dan nya terbelah. Mengeluarkan nawa. Nawa ya, mengeluarkan pokok Cuba tak nangga pokok. Bila kita ngambil biji wio, engkah tak dalam tanah. Biji rambutan je ambil tak. Kah tak dalam tanah. Tak beberapa hari kayaknya terbelah. Keluar nawa. Nawa tu pucuk keluar. Nawa. Hab ya, benih. Mengeluarkan nawanya apabila engkah kita di tanah. Atau kita nanam secara hidroponik. Boleh juga. Yang akan mengeluarkan nawa ya. Pucuknya. Akhirnya akan jadi pokok. Nah, jadi pohon. Siapa yang membelahnya jadi keluar nawa? Kita. Bukan. Kita cuma mengengkar ke tanah. Sirap, engkar baja. Yang numbuhnya sampainya pap, pecah, keluar hijau daunnya. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam hadis itu tadi menyebut faliqal habbi wan nawa. Allah. Kadang-kadang manusianya nyangka, aku numbuh ya. Bukan. Kau cuma ngengkah aja di tanah. Kemudian kau baca. Dalam 10 biji kau ngengkah, bukan semua tumbuh. Ada 2 biji si tumbuh. Mun kau benar-benar yang numbuhnya, tentunya tumbuh semua. Allah si menghendaki nak 2 gig tumbuh, nak 8 gig aja tumbuh. Karena rezeki kau ialah daripada buah atau pohon 8 gig aja. Nak 2 gig bukan rezeki kau. Nah, karena yang menumbuhnya adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan kita. Okey, masya-Allah. Falikal habbi wan nawa, yang membelah butir benih tanaman dan biji pohon. Pohon yang tumbuh bisa jadi berasal dari butir tanaman, dari biji. Tengkah biji durian misalnya lah tanah. Beberapa hari ke tak nangganya. Terbelah, keluar daun. Keluar pokok kecil. Nah, siapa numbuh? Ngeluarnya siapa? Kita? Bukan. Baja nak enggah kita tak? Bukan. Air disiram kita tak? Bukan. Siapa? Allah falikul habbi wan nawa. Sampai ke tahap ya, kita perlu mengagung Allah Ta'ala ya. Mengiktiraf bahawa ada satu pun yang terjadi di alam semesta tu. Sama ada di langit, di bumi, di laut, di antara langit dan bumi, semuanya adalah kuasa Allah. Mau sampai ke tahap ya tauhid kita,
wah, kita benar-benar orang Islam. Tapi kami orang Islam sebenarnya belum lagi Islam sebenarnya. Kena Kena kadang-kadangnya sombong ya, aku ya mengaku sini ya saya dah naik tumbuh. Pula kau. Yang numbuh Allah. Kan kau. Kepercayaan kita terhadap kehebatan Allah ya belum sempurna. Apabila belum sempurna, ni guys kita nak jawab soalan kubur. Apabila Allah nanya dan kubur kelak, siapa Tuhan kamu yang mencipta alam semesta yang semua? Baik kita siapa jawab tu, jawab kita ragu-ragu. Kerana kita menganggap ada campur tangan kita dalam penciptaan alam semesta tu. Padahal sih ada. Kita cuma jadi sebab aja. Sebab musabab. Yang sebenarnya menumbuh benda ya, mencipta benda ya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai disebut dalam hadis itu ayat Quran sebenarnya. Falikal habbi wan nawa dalam Al-Quran. Nak selalu pakai wang terhim pagi-pagi. Nawi. Adanya menyebut ayat tu. Falikal habbi wan nawa. Terhim. Okey. Yang membelah butir benih tanaman dan biji pohon. Pohon yang tumbuh bisa jadi berasal dari benih butir tanaman. Kalau tidak, maka dari biji pepohonan, butir untuk tanaman dan biji untuk pohon. Biasanya. Semuanya melalui biji. Ditanam. Ada yang dicucuk dengan pokok yang pun. Anak-anak pokok. Daripada biji juga asalnya. Kita nanam ada 100 gig dicucuk kita. Padi misalnya. Padi ditabur kita, tumbuh. Nah, kayak kita ambil sikit-sikit dialih, diingkah supaya jarang-jarang. Siapa yang menumbuhkan padi? Daripada 100 gig ditabur kita, mungkin dalam 80 gig enggak tumbuh. 20 gig si. Mun kita yang numbuh, tentunya tumbuh semua. Tapi Allah ngata rezeki kau enggak daripada 80 biji ya. 20 biji bukan rezeki kau. Makanya si tumbuh. Allah si maunya tumbuh. Karena yang menentu rezeki kita berapa banyak, siapa? Allah. 100 biji kita tabur, 50 enggak jadi. No lain yang si jadi. Kita nganuk tikus lah. Tikus ya malah kejatuh tu. Memang betul lah di tangga kita, di segi mata kita, tikus ya yang ngaco ya ataupun ulat-ulat tanaman. Tapi yang mengutus ulat tanaman ya, supaya si tumbuh siapa? Allah. Kerana Allah nak beri dengan kita 50 biji aja. Rezeki kau, Allah kata macam ni pun kau berusaha, kau cuma dapat numbuh 50 biji aja. Aku beri kau, ia enggak rezeki kau. 50 lagi bukan rezeki kau. Datang tikus ngaco, datang ulat-ulat tanaman ngaco. Akhirnya, kuning rosak. Siapa? Allah. Macam cerita dalam surah Al-Kahfi. Kanya Pak, pagi hanya nangga tanamannya. Kau main lagi masak ranum. Nunggu nak dituai je lagi. Dia pun sombong, dia marah. Kau nak nangga kebun aku? Cerita dalam surah Kahfi. Kau nak nangga kebun aku, kawi? Tahu, mau kau nangga? Lantar pergi sinon. Kau nangga kebun aku ya, sikan mungkin rusak. Sampainya madah ngeluar kata-kata, aku si percaya adanya kiamat. Buktinya tanaman aku ya. Gimana aku pergi, Masya Allah, segar bugar, masak semua dah. Nunggu nak dituai aja lagi. Sikan mungkin benda yang rusak. Mustahil katanya. Sekalinya pergi, petangnya, bersama orang ke dilawanya, kawannya.
Sampainya dah kawasan kebunnya, tangganya hitam aja. Salah saya terwatuknya ada. Kebun orang lain ya. Kebun aku mari kuning aja. Ha. Salah saya, ini saya lain. Nah, ya mana? Orang nak kerja di kebun ni mana? Itu nang kebun kau. Kena aja di hitam legam kedai hangus semua. Siapa yang memusnahkannya? Karena kesombongannya Allah musnahkan kebunnya. Karena dengan sebab kebunnya hebat tadi, datang kekufuran padanya. Satunya mengingkari hari kiamat. Keduanya mengingkari, yang menganggap bahwa kebunnya adalah hasil usahanya. Tiada kaitan dengan Allah. Maka Allah nak tunjuk kuasanya, dimusnah Allah kebunnya. Yang rimarik kuning, masak, ranum je. Nunggu dituai je aja. Hariannya datang nangga, kebunnya hitam legam, hangus, buah-buah semua hancur. Ya, akibatnya orang nisi percaya dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Yasir nyebut insya-Allah. Wala taqulu li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah. Kan dalam surah Kahfi ayat ya. Jangan kau berkata bahawa aku akan melakukan tuk esok minggu depan kecuali kau sertai kata-kata kau ya dengan insya Allah. Kita nak pergi kah? Insya Allah. Kita nak maulah tak kelak kah? Insya Allah. Tuhan mengajar kita. Semua disebut insya Allah. Dengan kehendak Allah erti insya Allah. Dengan izin Allah. Dia akan berlaku kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita orang Islam, cuma kadang-kadang kita nanggap perkataan insya Allah tu sudah disalahguna oleh orang Melayu. Punya nyebut insya Allah, siknya datang. Insya Allah lah kelak. Padahal insya Allah yang disebut, kita jangan nyebut insya Allah kecuali kita yakin yang kita memang berniat untuk pergi. Untuk ngagak benar. Baru kita nyebut insya Allah. Bukan hati kita lah diset, kita si mau pergi, kayak kita nyebut insya Allah. Ya salah. Kelak apabila kita si datang, kita mana? Allah si menghendaki datang. Walhal, dirinya pun dan si mau dah datang. Maka digunanya insya Allah. Ya salah penggunaan insya Allah. Macam inilah penggunaan insya Allah. Penggunaan insya Allah ialah apabila kita 100% memang kita mau nak pergi ke tempat dia. Nawa itu kita ya. Baru kita nyebut insya Allah. Okey? Sebab dalam ayat surah Kahfi, wala taqulu li syai'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kau berkata, aku akan melakukan itu ini esok hari, kecuali kau sertai niat kau ya dengan menyebut insya Allah. Baru betul. Kita ubahlah sikap kita dengan penggunaan insya Allah. Kalau kita benar-benar dah berniat, kata orang yang jemput kita, kau pergi okey, insya Allah. Saya memang niat nak pergi. 100% hati saya nak pergi. Insya Allah. Jangan separuh-separuh, 50-50, supaya orang asyik ngajak lagi, sebut je insya Allah. Ya sudah. Asyik betul. Akhirnya asyik datang, akhirnya seolah yang salah Allah. Allah asyik ngizin ke pergi katanya. Andainya. Yang mula-mula atas nama Allah. Allah jadi sasarannya. Seolah macam Allah mencegahnya pergi. Padahalnya memang dari awal si mau nak pergi. Insya Allah yang nak pakai nutup supaya orang asyik ngajak lagi. Okay. Yang salah guna insya Allah. Baik.
Faliqul habbi wan nawa. Sungguhnya Allah menumbuhkan butir tumbuh-tumbuhan dan biji-biji buah-buahan. Allah yang numbuhkan. Bukan kita. Burung yang terbang. Siapa nyuruhnya terjadi dapat terbang? Allah. Atau burung yang pun? Bukan. Burungnya coba nak terbang. Lalunya dapat terbang. Allah nyuruhnya terbang. Ada burung nak terbang, pergi angkat-angkat. Kenapa? Allah izinnya terbang. Belon sama juga. Belon yang kita naik ya. Sebab ya kita baca doa musafir atau doa naik kenderaan termasuk kereta. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya kan doa untuk kita naik kenderaan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kena tak baca ya? Kerana yang membuat kita selamat dan kita dapat memperjalankan kereta kita atau belon kita ya, atau kenderaan kita yang lain adalah dengan izin Allah Ta'ala. Mau Allah izin, tiba-tiba dia start si mau. Maka tadi bagus ada, betul start si mau. Allah izin kau startnya si mau. Ia menanda bukan kau yang menghidupkan enjinnya sebenarnya. Yang menghidupkan enjinnya adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ke tahap ya kah iman kita? Iman kita sampai ke tahap ya, wah, garanti syurga. Kebanyakan iman kita ni ada sampai tahap saya. Semua kita menganggap ya semua campur tangan kita. Aku ya, macamnya. Aku nak ya etek. Aku malah tak ya jadi tumbuh bagus ya. Mesti kena aku siada nak ya tumbuh. Dia dah ambil kerja Tuhan. Habis macam ni lah orang Islam kelakar. Orang Islam perlu kelakar dengan izin Allah. InsyaAllah benda yang ku tanam ya tumbuh. Ya orang Islam kelakar. Kerana yang maha menumbuh adalah Allah. Aku cuma ngengkah aja. Bismillah. Gali tanah. Bismillah. Engkah biji dan lubangnya. InsyaAllah dengan izin Allahnya tumbuh. Bila naik dah besar berbuah. Alhamdulillah. Rezeki Allah beri dengan kita. 10 higit ku tabur. 5 higit tumbuh. 5 higit seed. Mungkin ia ajak rezeki aku yang Allah beri. Ia kelakar orang Islam. Si sama nak dengan kakak kita. Kakak kita menganggap semuanya aku mendabik dada. Macam orang dalam cerita surah Kahfi tadi. Bila yang mendabik dada menganggap aku yang numbuh. Kau nangga nak ditanam aku ya ranum aja. Kunin aja. Mina nunggu nak dituai aja lagi. Lanturan nangga. Yang ajak kawannya. Lawa ke main. Tangan tu engkah yang numbuhnya ya. Berusaha supaya dia tumbuh ya. Sikit punya saya ada nyebut Allah. Akhirnya Allah musnahkan tanamannya. Sebab ya Allah apabila kita muji sesuatu, kita perlu nyebut Masya Allah, la quwata illa billah, atau Tabarakallah. Seorang muji kita. Mudah nak kita nampak Ustaz tu. Maka umur dah 60. Mudah. Apa patut saya jawab? Sabar. Aku tu aku. Aku suka. Aku tu jogging pagi. Makan makan banyak gila. Segenggam ajak makan. Selalu bersenam. Selalu fisioterapi. Makan. Tiada makan tidak makanan kau ya. Air bersih. Air kowe diminum aku. Air kuku. Okay. Ada macamnya.
Ha? Pergi gym, nyuruh badan jadi besar. Sak kelas si datang lagi kena gym. Hanya kena gym, nyuruh dia putih kuat segala macam. Ha. Okay. Si ingat, si ada lalu Tuhan disebutnya. Macam seolah Tuhan ya si ada share apa-apa dengan kita. Macam ya, mesti orang kena ain. Kita nak muka tak lancumin. Padoge kaca aku tu. Kita saya ada nyebut, Masya Allah, padu kaca, padu aku tu. La haula wala. Sebut macam ya? La haula wala quwata illa billah. Tabarakallah. Masya Allah. Alhamdulillah. Pergi kaca padu aku tu. Ha, macam ya? Kerana yang nyuruh tak masih kaca ya. Siapa? Allah, bukan kau pun. Semua sebut nama Allah. Jadi Allah mau kita nyebut namanya dalam apa aja yang kita kagum, apa yang kita suka, kita nyebut namanya, maka Allah suka. Pasti akan berlaku sesuatu dengan kita. Sama ada muka tak seminggu, sebulan berkaya, lalu tang tua ya upah. Hai. Bulan ya tentang muda kau muka aku pahala jadi tang tua. Kau nyebut Masya Allah, la quwata illa billah, tabarakallah kau nyebut. Terkejut jangan muka. Tua jadi aku tu. Maka minggu ya, tak bagus ada pemuka aku tu. Allah paling suka. Orang muji sesuatu atau mencerca sesuatu tanpa menyebut nama Allah. Terangkan orang ya, jahit na muka orang ya. Jangan. Tersebut, Masya Allah. La quwata illa billah. Tenangkan benar-benar nak jahit, sebut Masya Allah. La quwata illa billah. Kita kagum nangga benda kacak pun kita sebut Masya Allah. La quwata illa billah. Allah yang, Masya Allah artinya Allah menghendakinya jadi kedaya. La quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya. Aku ada berdaya apa-apa. Yang nyuruhnya masih kacak kedaya adalah dengan kekuatan dan upaya Allah Subhanahu Wa Taala. Tabarakallah. Maha suci Allah. Tuhan yang memberi keindahan pada orangnya. Nah. Supaya tak nak mundi negeri Arab, negeri kita tu saya ada tangan saya. Mundi negeri Arab di Mekah khususnya, bangunan-bangunannya di atas bangunannya mesti jangka nama Allah. Tak nangga jam besar no, tepi Masjidil Haram. Anda orang dah pernah pergi umrah. Jam besar no, paling tinggi. Nama Allah sekali atas. Di Malaysia tangga saya cuma tabung haji di Kuala Lumpur aja ada nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tingkah. Di Betel Mal ada ke? Saya dah nak. Kena. Kadang-kadang tingkah adanya hadza min fadli rabbi. Ini adalah daripada kemurahan Allah Ta'ala. Nikahnya atas sekali. Karena pun ada orang dengki-dengki nangga bangunan di pola kita ya. Ia boleh meruntuh bangunannya hanya dengan nangga mata. Ya disebut ain. Cara untuk supaya bangunan kita ya tetap terpelihara, sebut nama Allah dan kah nama Allah atas. Macam ya. Cara kita diajar oleh Islam. Baik. Kemudian kita lihat lagi ada biji buah tadi butir benih tanaman dan biji buah yang kering yang tidak tumbuh dan berkembang. Allah membelahnya sehingga tanaman dan pohon-pohon pun tumbuh. Tidak seorang pun mampu melakukan itu setinggi apapun kemampuannya. Macam biji no dah kering. Kita kata saya dah guna buang je biji ya. Bila dibuang tak sia, seminggu depan kita langgar tumbuh raya. Biji rambutan nanti. Kering dah tangga kita. Buang dalam parit. Tulan kena atas tanah.
Senangai. Siapa nanam pokok rambutan tu situ? Walau nak dibuangnya ria. Karena saya tahu. Karena yang numbuh ya Allah, bukan kau. Kau dah anggap ni kering tak? Si mau tumbuh lagi tu dah kering dah. Buruk dah tu. Pap buang. Atau ada burung ambil. Matuk ambil. Popnya terbang. Terguguk daripada paruhnya. Rahsia. Selamat kaya tenangan. Bukan siapa nak nanam buah rambutan ratuk kah? Wahal benda yang dibuang terguguk daripada paruh burung. Siapa numbuh? Burung? Bukan. Nyempun yang nak tumbuh? Bukan. Allah SWT. Ya falikul habbi wan nawati. Faham falikul habbi wan nawati? Faham? Oh? Tidak seorang pun mampu melakukan itu setinggi apapun kemampuannya. Mereka tidak mampu membelah sebiji pun selama-lamanya. Sedapat kita belah 2 biji rambutan ya, supaya yang ngeluar hijau daripada daun hijau kecil benih. Keluar siapa? Kita malah. Dapatkah? Siapa? Siapa dapat? Allah Subhanahu Wa Taala. Kita siapa? Ada biji buah yang keras seperti batu, ia tidak tumbuh dan bertambah. Allah membelahnya, ia terbuka lalu muncul cikal bakal tumbuhannya. Keluar daripada siang. Tidak seorang pun mampu melakukan itu kecuali zat yang membelahnya. Siapa? Zat yang membelahnya siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita driving. Kita nyebut Subhanalladzi sakhara lana hadza. Kenapa nyebut macam ni? Maha suci Tuhan yang mempermudahkan kenderaanku ini untuk berjalan. Kita mengiktiraf. Kita drive kan? Bismillah. Start. Baca dulu doa. Subhanalladzi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aku si berdaya memperjalankan kenderaanku ini kecuali dengan izin Allah. Dan hanya kepada Allah lah aku kembali. Ya kan bacaan kita? Masa kita nak driving, kita nak naik belon pun sama juga. Kita nak ada pilot, belon Saudi nak. Mau belon Malaysia, ngembak jemaah haji ada juga yang baca. Kadang dibaca dipasangnya tape sekali dengan visual dalam TV depan. Diminta para jemaah semua diam dan mengaminkan doa safar ini. Subhanalladzi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Maha suci Tuhan yang mempermudahkan kenderaanku ini untuk terbang. Kan? Allah kan sebut kita ya. Karena yang mempermudahkan belonnya supaya terbang adalah Allah. Walaupun kita dah ready semua, oksigen semua, segala macam semua ada lingkar. Hidrogen segala macam semua, nyuruhnya supaya dapat naik. Ya usaha kita sebagai manusia. Kadang-kadang benda dah lingkar semua, masih juga naik-naik. Usaha. Dan sampai ke destinasinya, macam 370. Pergi ke Beijingnya pagi ya. Sepatutnya sampai di Beijing dalam pukul 10. Tolak daripada KL pukul 6 pagi. Sampai. Pilot ya mati-matinya nganggap belonnya akan sampai pukul 10 lebih. Kena sampai kereta sampai. Siapa? Allah menghendakinya sampai. Sampai. Tiba lah kau nak lakar macam-macam ada tuk di nutuk lah dia. Allah menghendakinya sampai. Sampai. Ada belon CGA ya, MS-17 di Kiev di Rusia. Apakah pilot tahu belonnya akan ditembak dengan peluru berpandu?
Ni dia punya tahu, cik mau terbang. Belon kita orang sekian kilometer kelak akan ditembak oleh peluru berpandu Rusia. Mau terbang. Tapi manusia sih tahu. Rupanya ajal orang dalam belon MH17 ya, serentak mati dalamnya. Ajalnya sama-sama sampai. 200 lebih orang termasuk pramugari mati semua. Serentak mati. Bitanggal dak tangan, paha, terpelantin, palak terpelantin sini. Siapa tahu? Siapa orang tahu. Allah tahu. Kena orang dalam belon MH17 ya, ajalnya serentak mati. Sampai di sekian tempat, datang peluru pandu, tembus bertenangga di polanya dalam YouTube. Tembus. Terus terbakar. Mati lalu terus cemia, pung, pecah. Habis, terburi habis. Ini ada orang tahu. Sebab biar kita baca, nyerah diri dengan Allah. Apabila kita dalam belon, kita nyerah diri dengan Allah. Andainya aku mati, belon tu guguk macam ni, ke pecah ke, nak tembak ke, atau apa guguknya pun ya, kita mati dalam iman. Kita si ingat dengan Allah Subhanahu Wa Taala masa kita pergi, kita minum arak mungkinlah belon. Si semayang lah belon, walhal waktu dah cukup. Dah lah. Tiba-tiba di satu tempat, belon kita pecah, matilah kita dalam keadaan lupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Ya. Setelah menyebutkan ayat kauniyah yang agung tadi, ayat nyebut langit bumi yang dipanggil ayat kauniyah. Nabi SAW menyebutkan ayat-ayat syar'iyah, iaitu sabdanya, manzilat Taurati wal Injil wal Quran. Tuhan yang menurunkan kitab Taurat, Injil dan Al-Quran. Ini ada orang lain nurun ya. Allah Ta'ala yang nurun. Kitab Injil, Taurat, Zabur dan Al-Quran. Bila tu Zabur sebutnya. Turunkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Nabi SAW menyebutkannya sesuai dengan urutan masanya. Taurat dulu sebut Nabi. Nah, Taurat itu turun zaman Musa. Kemudian Injil zaman Isa alaihissalam. Kemudian Al-Quran zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhan yang menurunkan Taurat, Injil dan Al-Quran. Ini adalah dalil yang jelas bahawa Taurat adalah kitab yang diturunkan sebagaimana hal itu dinyatakan di dalam Al-Quran. Inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur. Sungguhnya kami telah menurunkan kitab Taurat di dalamnya ada petunjuk dan cahaya yang menerangi. Surah Al-Maidah ayat 44. Dan Allah berfirman di awal surah Ali Imran, nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Dia yang menurunkan Alkitab Al-Quran kepadamu dengan sebenar-benarnya, membenarkan kitab yang telah diturunkan sebelumnya dan menurunkan Taurat dan Injil sebelum Al-Quran menjadi petunjuk bagi manusia, dan dia yang menurunkan Al-Furqan. Apa Al-Furqan? Apa tahu? Al-Furqan ialah nama lain daripada Al-Quran. Quran ni banyak nama. Apabila kita nyebut Al-Furqan, maksudnya ialah Al-Quran. Okey, jangan saya tahu. Surah Ali Imran ayat 3 ayat 4. Sabda beliau, wa'udzubika min syarri nafsi. Ya. Baru Nabi engkah doa. Aku berlindung kepadamu dari keburukan diriku. Kita tu kan banyak benda sih betul pula. Nabi minta berlindung daripada
keburukan yang kita polah tiap-tiap hari. Kadang-kadang kita sih terasa benda jahit yang dipolah kita. Ia yang menyebab kita celaka. Maka Nabi minta berlindung daripada keburukan yang aku polah. Nabi saya adalah polah keburukan. Tapi itu yang ngajar kita. Kadang-kadang kita polah keburukan tanpa kita sedar. Kita tak nganuk orang kadang-kadang kita si ingat. Kita tak nganuk keburukan orang kadang-kadang kita si ingat. Si ingat lagi kau nganuk mari nak. Si ku ingat. Tempat dia tua-tua ke tu. Si ku ingat. Apa tak wiyo? Tak ada wi. Bila aku nganuk? Siap dah aku nganuk. Walau ada. Kutuk dengar. Si ingat lagi. Jadi kita minta berlindung. Ada bacaan setiap hari. Zikir pagi dan petang ada perkataan tu juga. A'udzubika min syarri nafsi. Wa min syarri kulli dabatin anta akhizum binasiyatiha. Nah, inna rabbi ala siratim mustaqim. Ada Nabi? Ada? Itu yang Nabi sebut. Apa kata Nabi? A'udzubika min syarri nafsi. Aku berlindung kepadamu dari keburukan diriku. Kerja anak orang kerja. Semua orang sebetulnya seorang betul. Jadi kita minta dengan Allah. Ya Allah, aku berlindung daripada keburukan aku suka anak orang sana sini. Semua orang betul. Aku tu enggak betul. Aku berlindung kepada Allah dari keburukan jiwaku. Jiwa. Diri kita. Banyak sangkaan buruk terhadap orang. Minta berlindunglah. Takut kita dengan sebab kita suka keburukan yang diri kita yang tadi, yang kita lakukan, membuat bencana nimpa kita. Akhirnya orang yang kita anuk si kena timpa, kita pun yang kena timpa. Maka awal-awal kita minta dengan Allah bermohon perlindungan. A'udzubika min syarri nafsi. Mau ditambah lagi, wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha. Dan keburukan makhluk-makhluk yang kau cipta di sekitar aku. Mau ia binatang, mau ia binatang berbisa, atau jin, sihir-sihir, ya termasuklah semua. Aku mohon berlindung daripada syarri kulli dabbah. Keburukan semua ciptaanmu. Termasuk orang yang nak nyehir aku. Si sampir aku. Kena aku mohon berlindung kepada Allah daripada sihir-sihir tadi. Atau keburukan kita pun yang suka maulah keburukan. Suka maulah maksiat. Suka mendurhakai Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin dengan sebab kita suka menderhakai Allah Ta'ala yang tadi, maka Allah turun bala bencana kepada kita. Yang berupa penyakit, yang berupa bala-bala bencana yang lain. Maka kita awal-awal minta, A'udzubika min syarri nafsi. Aku berlindung, kata Nabi, daripada kejahatan jiwaku. Yang membuat aku jadi gelisah, malang, anak orang, olah maksiat dan sebagainya. Aku berlindung daripada benda yang semua. Baik. Artinya di dalam jiwamu terdapat keburukan. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratum bisu. Dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan. Karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan. Itu ayat Quran. Surah Yusuf ayat 53. Kan kita ada nafsu. Malah nafsu kita, kempen kita nak molak keburukan. Bila lagi kau pergi biar bah? Coba, ya. Ya, kacak-kacak sih dah. Agak aliknya, ibu kau buang peluang. Betul lah peluang keemasan kau. Ya, gemuk-gemuk, gebu-gebu sih dah ya. Kacak-kacak je. Apa kena kau nandah? Betul lah waktunya. Ya. Nafsulla ammaratum bisu.
Nafsu yang sentiasa nyuruh benda jadi. Ha. Ya, tangan ditandah pejak ya, ya ada kedungnya tergelir-gelir siagak kalinya. Tergelir-gelir sia. Okey. Ya, nafsu menyuruh ke arah kejahatan. Dia disebut Allah dalam surah Yusuf alaihissalam ayat 53. Akan tetapi jiwa ada dua macam. Jiwa manusia. Satu, jiwa mutmainnah yang tenang lagi baik dan mengajak kepada kebaikan. Apa yang bunyi firman Allah? Supaya ingat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya nafsu orang yang baik. Allah tunggahnya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai orang-orang yang mempunyai nafsu yang baik, yang tenang, mutmainnah, baik, tenang, relax. Irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhanmu. Radiyatan dengan reda. Mardiyah. Engkau reda dan Allah reda dengan kembalinya. Engkau matilah artinya. Ha. Karena orang yang jiwanya baik, nyawanya sih perlu dicabut. Malaikat. Ditunggah saja keluar ke diri nyawanya. Malaikat tunggahlah. Ya Tuhan nafsu. Keluarlah jiwa yang baik. Roh yang baik. Ya keluar terus. Ada roh orang jahit. So keluar sih mau keluar. Sebab ianya dipaluk buritnya. Malaikat paluk punggungnya. Keluarkan roh kau. Si mau. Keluarkan. Dicabut secara paksa. Orang kafir mati dicabut secara paksa rohnya. Mudah-mudahan kita termasuk orang nafsul mutmainnah. Dan yang kedua, jiwa yang buruk. Yang memerintahkan kepada kejahatan. Ada jiwa lawamah sikit-sikit. 3 sebenarnya. Apakah jiwa ini bentuk ketiga atau ia adalah sifat dari kedua jiwa sebelumnya? Lawamah. Lawamah tak mungkin kebanyakan manusia lah. Nafsul lawamah. Macam mana lawamah? Ada yang kaknya taat. Semayang si habis-habis. Semayang sunat, semayang tuknya, puasa sunat, Senin, Kamis. Ada kalanya datang suka malah maksiat. Pergi ke kelab malam, disko, minum arak, segala macam. Kat minggu depan, semayang lagi, puasa lagi, apa semua. Ya lawamah. Ya kebanyakan manusia lah macam ni. Mudah-mudahan kita asyik termasuk. Orang yang kaknya malah maksiat nyesal. Ya Allah, ampunkan dosaku, aku malah maksiat hari balik. Ya Allah, ampunkan dosaku, Ya Rabbi. Kaknya minta ampun kat minggu depan. Mau lagi. Kaknya nyesal lagi. Nangis lagi, Ya Allah. Aku semayang sehari-hari mari. Ya Allah, ampunkan dosaku. Ada yang kaknya rajin semayang. Semua semayang sunat semayang. Ada yang kaknya semayang fardu pun semayang. Dah nyesal lagi, Ya Allah. Ya kata lawam. Bahasa Arab tu kata. Nya taat kayaknya cecah dirinya kerana mula maksiat. Lawam bahasa Arab tu ya. Nya sentiasa mencerca, mencaci dirinya atas maksiat yang dipolahnya. Kayaknya baik lagi. Kayak molah lagi. Kayak dicercanya dirinya lagi. Mohon ampun lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya nafsul lawamah. Tangan saya nafsu tu kebanyakan manusia. Yang jangan kita pun cemen. Dulu masa kita lagi muda dulu mungkin macam ni. Mana nak muda-muda tu. Ada pun nasi semayang tak. Nyesal sih kena tu. Ya Allah. Aku dulu pergi biak si semayang. Ya Allah. Ampunkanlah dosaku. Ya nafsul lawam. Terdapat perbezaan dalam hal ini. Sebagian ada yang berkata ia adalah jenis jiwa ketiga.
Kan pertama tak mutmainnah, kedua jiwa yang buruk tadi. Dan ketiga lawamah. Yang lain berkata ia adalah sifat bagi dua jiwa sebelumnya, jiwa mutmainnah menyalahkanmu dan jiwa ammaratum bisu yang mengajak kepada keburukan juga menyalahkanmu. Jadi firman Allah, wala uqsimu bin nafsil lawamah, dan aku bersumpah dengan jiwa yang amat menyesali dirinya sendiri. Lawamah artinya kak maulah keburukan, nyesal, tobat. Kayak pola lagi. Minggu depan pola lagi, nyesal lagi. Kayak taat aginya, dikadak semua sembahyang tinggal nanti. Tapi minggu depan diajak kawan lantai. Pergi disko lagi. Pergi aginya. Lantai pergi maulah maksiat lagi. Pola. Pergi. Kak-kaknya maulah ya. Nyesal lagi nya lawamah, disacinya diri pun lagi. Apa kena aku tak maulah lagi? Maka aku dah tobat lagi. Kena aku tu terjatuh gitu. Ya Allah ampunkan dosaku. Rajin lagi nya ibadat. Minggu depan diajak kawannya lagi. Mau lagi nya. Ayah nafsul lawam. Ya kebiasaan tak? Kebiasaan orang. Jiwa mutmainnah menyalahkan anda atas kelalaian dalam melaksanakan kewajiban. Artinya apabila anda menyia-nyiakan kewajiban, ia menyalahkan anda, atau apabila anda melakukan yang haram, maka ia menyalahkan anda. Jiwa ammarah adalah sebaliknya. Apabila kamu melakukan kebaikan, maka ia menyalahkanmu. Ya dahsyat lagi. Ada segi ammarah bisu. Nak kedua tu. Ibu lah kau sembahyang dulu. Ya, macam ya. Ya ammarah. Pahal kau tu sembahyang tak ajak. Dalam fikirannya datang. Dah jauh nak kena aku tu haji lah sembahyang. Pas sekala tinggal sembahyangnya. Orang banyak bila sembahyang, banyak bila ujian ya Allah kelak. Macam ya. Macam ya. Bila ujian jujung kau kalah ke. Sibuk kadang-kadang tinggal dia sembahyangnya. Kan malas sembahyang aja. Ayat ammarah. Kerjanya nyuruh mula jahit. Ammarah artinya suka nyuruh benda jahit. Dia ammaratum bisu. Nyuruh. Sehingga kita puasa siang. Sehingga kami, kenapa saja kau berlapar udah ya bulan puasa. Kalau puasa sebulan-bulan, kenapalah ada puasa hari Senin, Khamis, indah. Tuhan maulah makanan ke makan, bukan ke puasa. Nggak kau nyaman-nyaman je dihidang oleh Haji Jumburi ya. Udang bakar dah siya. Oleh Jumburi ngail. Datang kau puasa. Nampalah kau tu? Ya nama nafsu ammaratum bisu. Nyuruhnya saya ada kerja lainnya. Masuk dalam pikiran kita, nyuruh kita maulah benda jahit kerjanya. Ada sih? Ada. Nya datang kadang-kadang dalam pikiran kita. Kenapa lah kau rajin gila datang belajar siya? Siya dah kau jadi ustaz bah? Masih siya kau kena ajak. Siya dah kau nunggah kau ustaz. Kau si ibu aja datang majelis ilmu ya. Buang masanya. Mungkin sekarang nak cerita kan? Cerita Korea kan di rumah. Atau relax duduk melepak di kopi Okona kah? Dok siya minum-minum siya bak kawan rami-rami. Daripada kau gumpul di si bahagia. Saya ada orang beri kau duit siya. Saya ada orang nunggah kau ustaz. Masih jauh ke kedai ya. Sebini nama kau. Saya ada orang nunggah kau ustaz Sebini. Okay. Masih ada orang nunggah kau Maulana. Ya apa? Nafsu apa? Nombor 2 tu. Ammaratum bisu. Nya sentiasa ammarah. Nyuruh. Kempen. Asu kejahatan. Maksiat. Yasu bahasa Arab. Kalau pluralnya sayyiat. Musike as-su'u. Okay? Ammaratum bisu. Sentiasa menyuruh kepada kejahatan. Ia juga menyalahkanmu apabila kamu melalaikan keburukan.
Jahit na amaratu besok tu. Bahal kau siap dah girlfriend lagi. Dia marah. Minggu ni aku nangga ada 3 orang je girlfriend kau. Aku dah tobat tu masih mau lagi girlfriend. Bodoh na kau tobat indah. Kau pergi pihak bah. Ya. Ya amaratu besok. Kenapa kau tobat awal gila? Belum nak kau mati, kau sehat dah. Tinggi sihat dah, kecil manis sihat dah. Kolesterol sihat ada, kanser sihat ada. Sehat juga kau. Enggak kau jalan. Kau cegas. Kau pergilah ke gym sini. Supaya muscle kau besar. Si kau tang lembek, ya upah. Sibuk pergi kelas, bah. Gym ya kau siap. Ada orang kena ke? Sibuk pergi kelas nak apa? Pergi kelas aku makin kurus kau tubuh kau. Masal kau set naik. Kau pergi gym situ kau naik. Berbigit-bigit je. Berbigit-bigit semua. Kali kau angkat tangan ke habis pecah dah. Paha kau jadi besar, terlip, keras. Tu pergi belajar sebahagian nyuruh paha makin lembek. Nyuruh masa lebih kempis. Kan ada apa-apa. Jangan sebini lu kurus biar. Ayah amaratun bisu. Nyanang saya ada pernah nyuruh benda bagus. Kerjanya nyuruh benda jahit. Ya, disebut amarah ya. Amarah bahasa Arab nyuruh. Bisu kejahatan. Yang sentiasa membisik di telinga kita. Semua. Saat kita maulah benda bagus. Wah, datang iblis masuk dalam telinga kita madak. Kenapa kena kau maulah benda bagus itu? Apa kau tu? Kau pergi biak bah. Nganuk dia anuknya kita. Ada sih saya. Kadang-kadang melalui kawan kita kalau kau punya anak. Pok, kau pergi biak pok. Dengan aku tu aku dia kau. Biak. Kalau pendek kau berjalan. Makin biak upah kau. Atau kalau lebih macam lagi kau biak. Perempuan sama aja. Kenapa kau tu bertudung? Tuan tua je upah. Umur bawa 20. Mbak bertudung tuan tua je upah. Lepas rambut kau sekali. Color kalinya hijau, kuning, hitam. Biak upah kau. Tok mak kau jadi biak pada kau upah. Kau bawa umur 20. Mak kau umur dah 60. Tapi mak kau biak. Nak? Mak kau si bertudung. Baikul kedaknya. Ada datang amaratun bisu. Nombor 2. Amaratun bisu. Jadi mutmainnah paling bagus. 2 amaratun bisu. 3 lawamah. Lawamah ya. Dia datang nganuk dirinya. Kena aku tu. Macam ni. Nak aku tu. Macam tu ajak. Bagus ya aku ngibur hati diriku. Jadi dia malah nganuk diri. Dia mula kebaikan pun dia anaknya, mula keburukan pun dia anak. Okey. Jiwa amarah adalah sebaiknya apabila kamu melakukan kebaikan, maka ia menyalahkanmu. Ia juga menyalahkanmu apabila kamu melalaikan keburukan yang diperintahkannya. Siapa merintah ya? Apa setan dek? Dalam telinga kita. Dalam fikiran kita ya. Jadi menurut pendapat yang rajih adalah bahawa jiwa lawamah merupakan sifat bagi kedua jiwa sebelumnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "A'udzubika min syarri nafsi." Aku berlindung kepadamu dari keburukan diriku. Diriku. Yang dimaksud dengan adalah jiwa yang mengajak kepada keburukan. Yang maksud Nabi. Kita minta supaya jangan ada ajakan-ajakan dalam telinga kita, dalam fikiran kita ngajak ke arah keburukan. Hilangkan.
Pakai doa tu. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya bagus. Ya, sebenarnya termasuk dalam doa zikir pagi petang. Ada dalamnya. Okey, kita boleh baca. Dan kejahatan, engkau memegang ubun-ubunnya. Ad-dabbah adalah semua. Tu. Wa min kulli syarri dabba anta akhizum binasiyatiha. Dan dari kejahatan segala sesuatu di mana engkau memegang ubun-ubunnya. Ad-dabbah adalah semua yang berjalan di muka bumi. Bahkan yang merayap pun termasuk ke dalam hadis ini. Macam tak kalah, tak apa ya. Tiba-tiba ada dalam kasut kita kalah. Kita saya tahu nya dalam kasut kita. Pak kita masuk kaki tak lambia, pop gigitnya. Ya dabbah. Jadi kita baca zikir tu supaya kita si terkena gigit oleh binatang bisa termasuk juga. Okey. Supaya dalam Islam sebelum kita masuk kasut apa semua, hendaklah kasut kita ditanggal dulu dalamnya dan dientak-entak supaya dia keluar. Dia juga sunnah Nabi ialah sebelum tidur cadar kita tak cadar, tak kebur. Ni tak tahu ada something masuk dalam ya. Tapuk dalam ya. Datuk tidur kau apa ndak. Masuk dalam ya. Ular kecil kah? Apa kala kecil kah, lipan kah? Yang masuk tadi pintu tak mengap-ngap bah. Pintu tak mengap-ngap, yang masuk. Gus ke duduk dalam selimut dawi tu. Tentang dawi tu Gus. Wah, tidur. Ya, hanya jeli. Macam no ada internet saya nak mari. Ular kecil satu. Satu je ular. Masuk dalam telinganya. Kemudian dibedah lah. Doktor ditarik. Panjang ular. Jadi dia jadi sakit. Dia nak ular yang bergerak-gerak dalam mewah. Jadi sunnah Nabi yang memang tepat sekali. Kalau kita nak pakai baju sama juga kebur dulu baju. Baju kita dah dihengar terlama-lama ya. Macam-macam boleh masuk benar tak? Gojok gelas kita disangkut dalam ni ada nak kenyangkut gelas ya. Rupanya ada cicak dalam ya. Kita pun kahit pandai minum cicak. Tangga tak sunnah nak diajar Nabi ya. Semua benda kita nak lakukan hendaklah basmi dulu benda ya, dikebur, dibuang, ditangga, diperiksa dulu baru digunakan. Ya sunnah Nabi SAW. Takut terjadi benda-benda yang tidak diingini. Ya tu tadi. Min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha. Daripada kejahatan benda-benda yang nak berjalan ya. Termasuklah tak lipan, tak lepeh, sidak benda tak kala jengking, sidak ular. Ya semua benda merayap ya. Merayap. Sidak aneh-aneh dan segala macam. Ya min syarri kulli dabbah. Kerana yang megang jiwanya, ubun-ubun binatang yang semua siapa? Allah. Jadi kita minta berlindung, ya Allah, janganlah ada binatang-binatang tu semua merayap masuk ke dalam tempat-tempat yang sepatut dimasuknya. Kerana yang memegang ubun-ubun dabbah ya adalah Engkau wahai Tuhan. Jauhikanlah aku daripada benda yang semua. Ya Allah aja. Yang Nabi aja sama lebih kurang keburkan benda ya. Lihat dulu, periksa dulu benda nak kita minumnya. Nak kita makan. Kerana benda dah lama dingkah tak dalam lemari. Siap pernah dibuka-buka. Mungkin ada debu-debu siap. Ada binatang kecil-kecil halus-halus sensit nampak di mata. Terus kita ambil tapak, kita ambil makanan masuk. Makan-makan, sekali dengan benda yang dimakan kita. Maka perlu ditangga dulu. Ya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin saya rasa setakat aja dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.